Assalamualaikum. Hi guys. In this video, masih lagi kita masuk bahagian subtopik yang sama 4.3 for isomerism. So, by the end of this video, you should know how to define the chirality center, how to identify chirality center in a molecule, and how to determine the optical activity of a compound, and last one, the best part is to draw a pair of enantiomers by using three-dimensional formula. So let's recap a bit. Untuk isomer, kita ada belajar dua jenis yang paling utama, iaitu structural isomer dan stereoisomerism. Dalam video kali ini, kita fokus masih lagi bahagian stereoisomer, iaitu stereoisomer ada dua jenis kategori. Kita dah belajar tentang cis-trans isomerism dalam video sebelum ni. Right now, we are going to focus for optical isomerism. This is it. Dan nama lain dia adalah mirror image isomer or enantiomers. So macam mana bentuk mirror image? Kita akan gunakan dari segi konsep 3D arrangement. So kita dah faham stereoisomer tu macam mana, dia same structural formula. Tak kisah awak lukis structural formula dalam bentuk expanded ke, condensed ke ataupun skeletal, dia sama. Cuma yang different adalah position atoms dia tu, macam mana kita susun dia. Dan kita akan gunakan 3-dimensional drawing. So, sebab tu awak akan nampak 3-dimensional drawing awak akan ada macam this one. So, ini adalah in plane. Ini untuk ke arah kita punya pandangan mata dan ini ke arah belakang. So, saya harap awak boleh tengok balik video saya macam mana saya ajar dalam semester lepas untuk draw the three-dimensional drawing of molecule. Dan dari segi drawing kita, kita akan fokus kepada macam mana susunan atom tu kita lukis in 3D formula. Untuk optical isomerism, optical activity ni adalah ability untuk certain crystals or solution of a certain substance untuk rotate the plane of plane polarized light. Nampak macam complicated kan ayat ni? Tapi kalau secara mudahnya, kita akan gunakan substance yang boleh rotate dia punya angle. Dan kalau dia boleh rotate angle dia dari segi cahaya yang dipancarkan, maknanya substance itu kita boleh cakap ianya optically active. So, optically active substance kebiasaannya mempunyai similar structural formula, cuma yang berbeza adalah effect on plane polarized light. Dan semua substance yang mempunyai dua requirement ini, kita panggil dia sebagai optical isomer. So, kalau plane of polarization dia rotate ke arah kanan, dia adalah positive isomer. Okay, dan kalau dia rotate ke arah kiri, ini adalah negative isomer. So, positive-negative ni sebenarnya merujuk kepada dia punya cara nak differentiate between two angles of rotation yang isomer tu buat. Tapi, ini just ilmu tambahan untuk awak. Yang awak perlu tahu adalah macam mana nak detect optical isomerism. Okay, tadi saya ada cakap tentang plane polarized light. Apa maksud dia? So, contoh, kalau kita ada unpolarized light, ini contoh dia, maknanya cahaya tu dia disperse ke semua direction. So, ini contoh unpolarized light. Tapi kalau dia sudah jadi plane polarized light, dia akan keluar sebagai satu line sahaja. So, macam mana optical activity ni boleh terhasil? Kita akan gunakan satu alat, iaitu namanya polarimeter. Polarimeter ni, contohnya macam this one, dia benda yang paling penting untuk main parts of this apparatus adalah cahaya. So, light source awak yang paling penting dekat sini. Apabila light source dia bertumpu ke arah polarizing mirror ataupun polarizing filter, so ini adalah filter awak, cahaya tu dia masuk sebagai unpolarized light. So, dekat sini cahaya tu masih lagi scattered bila dia tembus melalui filter dekat tengah ni. Apa yang terjadi? That unpolarized light will oscillate. Dia akan oscillate menjadi satu plane sahaja. Dan di sini,
dia akan tembus kepada tube yang ada sampel. Let's say awak letaklah apa-apa compound dekat dalam tube ni supaya kita boleh detect daripada cahaya yang disupply adakah compound ini mempunyai optical activity. So dekat sini sample tube. So bila dia mempunyai chiral activity, so dia akan rotate, dia akan keluar sengit. So daripada straight line kat sini, dia akan keluar sengit sikit dan angle tu kita boleh analyse dia di bahagian sini. Dan angle tu kita akan observe daripada jarak dekat sini dan kita boleh measure the degrees of the rotation. So itu adalah cara macam mana polarimeter berlaku, so that apa-apa substance yang kita letak dekat dalam tube sini, kita boleh detect ada tak optical activity. So let's continue with the next term yang awak kena tahu, iaitu chirality. So optical activity tadi kita guna polarimeter, awak dah belajar macam mana cara dia, tapi tak perlu hafal pun, just perlu tahu sahaja. Optical activity ni dia akan ditunjukkan apabila molekul itu mempunyai at least satu chiral carbon. So chiral carbon ni biasanya kita akan label dia sebagai asterisk kat sini, star. Dan dia adalah carbon atom yang mempunyai 4 different groups of atoms ataupun atoms. Contoh kalau saya ada this example. So, saya nak detect carbon dekat tengah ni adakah dia chiral carbon. So, saya ada hydrogen, okay, atom. Saya ada CH3 group, saya ada OH group dan saya ada CH2-CH3 group. So, kalau awak lihat dekat sini kita ada 4 different group of atoms. So, automatically kita boleh label this carbon sebagai chiral carbon sebab dia mematuhi syarat untuk chiral carbon. Dan macam mana saya nak draw? Ingat lagi saya ajar dalam previous video, kita akan draw dalam bentuk 3D. So, bila 3D, saya akan pilih group yang paling panjang letak dekat atas sekali. Yang lain, awak boleh je letak dekat mana-mana yang awak nak. Pastikan awak tunjuk bentuk dia macam tetrahedral sikit. Ada angle. Angle kat sini 109.5. Sebab tu kita kena draw dalam bentuk 3D. Dan pastikan awak apply penggunaan wedges kat sini. Yang ini adalah line wedges, ini adalah block wedges. Dan jangan lupa benda yang terakhir, iaitu simbol untuk chiral carbon, kena letak asterisk kat situ. So, chirality center. Chirality center ni bergantung kepada carbon atom yang boleh buat sp3 hybridization. Dan dia mempunyai 4 group of atoms yang attached to it. Let's say kalau saya ada bagi satu example, saya nak awak tentukan adakah dalam structure ni ada chirality center. Awak kena tengok satu persatu. So saya nak tengok carbon yang mana. Let's say saya tengok this carbon. Okay, this carbon in the middle. Sebab saya boleh nampak this carbon dia ada CH3, dia ada H, okay, di sini kat this carbon ya. And then dia ada NH CH3 dan dia ada this whole thing. So ada 4 different groups kan. So automatically kita boleh label this carbon sebagai chiral carbon. So saya akan label asterisk kat situ. So sekarang structure ni mempunyai satu chiral carbon. But you have to be careful because sometimes same structure boleh ada lebih daripada satu chiral carbon. So let's say kita dah ada yang this one. Saya nak tengok this carbon pula. So this carbon saya ada H, saya ada OH, saya ada benzene ring dan saya ada this whole thing. So automatically kita boleh label this carbon sebab dia ada 4 different groups sebagai chiral carbon. Jangan lupa letak star. So ini structure di mana kita ada 2 chirality centers. Okay? So jangan anggap satu compound ada satu je chiral carbon. Tak, dia boleh ada lebih daripada satu. Next, macam mana kita nak tentukan chirality in cyclic compound? Untuk determine sama ada carbon ring awak tu chiral ataupun tidak, awak kena look for any difference in the path around the ring in each direction. So, kena lihat satu persatu. Mari kita cuba satu example. So, saya ada methyl cyclopentane. This is the structure. Saya nak awak tentukan adakah this carbon is a chiral carbon. So, kita kena lihat dalam ring. Dalam ring, awak kena go
around the ring, semua direction dia. Sama ada kita semula daripada sini, sama ada dia pergi ke sana anti-clockwise ataupun daripada sini clockwise. Kena lihat. So kalau awak lihat, awak ada this carbon and this carbon, dua-duanya adalah CH2, iaitu identical groups. Ini pun sama, CH2, CH2, identical groups. Adakah carbon ini adalah chiral carbon? No, it is not a chiral carbon. Okay, mari try lagi a few examples. So saya ada example 12, 3-methylcyclohexene. So saya nak awak tentukan, adakah this carbon is a chiral carbon? So kita lihat, kita ada H, kita ada CH3. Okay, kalau kita lihat, this one adalah CH. Okay, kalau saya open the structure, ini carbon bonded kepada satu hydrogen. But this one carbon bonded kepada dua hydrogen. So you can see that these two adalah non-identical groups. So maknanya, adakah this carbon is a chiral carbon? Yes, it is a chiral carbon. Jangan lupa label star kat sini ataupun asterisk dekat this carbon. So this one ada chiral carbon. Next example, saya nak tanya, adakah ini dikira chiral carbon? So kita ada OH, okay, OH satu group, and then kita ada CH2 dekat sini, and then same goes here, CH2 identical. Tapi kita go down, okay, kat sini dengan dekat sini. So awak nampak kita ada non-identical group. So maknanya kita boleh anggap this one is a chiral carbon. Dan sebenarnya kita ada dua chiral carbon. Satu memang dah ada kat sini, satu lagi betul dekat sini. So ada dua chiral carbon yang awak kena lihat. Dan ingat, untuk cyclic mesti follow the path along the ring. Jangan tengok sebelah dia je, tengok sampai habis. Next, kita go to optical isomerism. So, untuk buat optical isomerism ataupun nama lain dia adalah enantiomers, awak kena pastikan molekul itu mempunyai chiral carbon. So, tadi kita dah discuss macam mana molekul yang ada chiral carbon, nak detect macam mana. Okay, ini sekarang kita nak apply. So, a molecule yang contain chiral carbon, dia boleh buat mirror image that cannot be superimposed on it. So ini adalah molekul yang kita panggil sebagai enantiomers. So apa maksud enantiomers? Let's say saya ada this drawing. Ini adalah kita punya mirror. So kalau seolah-olah this molecule dia duduk dekat depan mirror, awak akan nampak reflection dia. Untuk hijau, dia bertentangan antara satu sama lain. Biru dekat atas, and then kuning ke arah sana dan merah ke arah sini. So awak boleh nampak reflection dia adalah opposite to each other. Let's say ini adalah carbon atom yang mempunyai chirality. So kita letak star. So bila kita lukis dua drawing macam this one, kita boleh anggap we have a pair of enantiomers. Tadi saya dah ajar pasal perkataan enantiomers adalah isomer which is mirror image of one another, iaitu perkataan cannot be superimposed. Apa maksud superimposed ni? Kalau contoh, awak letak tapak tangan awak, your right palm, you put on the left palm, position tidak akan sama. So, itu maksud dia cannot be superimposed. So, inilah yang kita kena faham dalam bahagian enantiomers. Now, saya ada example. Saya nak ajar awak cara nak lukis a pair of enantiomers. Kebiasaannya soalan enantiomers, dia biasa minta a pair, dua isomer. Sebab kita nak tunjuk cara reflection antara dua 3D formula yang kita dah draw based on this structure. So, mari kita belajar cara lukis sama-sama. For this one, saya dah ada carbon, di mana carbon, dia ada chiral carbon here with four different atoms attached to it. Saya start dengan drawing satu line dan saya label line ni sebagai mirror. Ini yang pertama. After that, baru saya draw. So, untuk draw, saya akan mulakan dengan chiral carbon saya, C, and then saya ada labeling chiral, asterisk star kat situ. Saya akan letak satu star. After that, saya buat satu bond ke atas, satu bond ke sana. And then, dua lagi saya kena tunjuk dalam bentuk 3D. So, saya ada wedges, warnakan dia. And then, satu lagi ke belakang. Okay.
So apa yang saya ada dekat sini adalah 4 covalent bonds untuk carbon atom yang ada chiral carbon ni. So what's next? I'm going to put my group of atoms. Untuk bahagian atas saya akan pick the biggest one. So it's going to be CH2CH3. So CH2CH3. And then dekat bawah ni saya letak lah, ini hydrogen, ini CH3, ini adalah OH. Okay, after that saya nak draw another structure. Sebab kita a pair, so kena ada dua lah. Then a pair ni mesti reflect one another. So saya draw dulu chiral carbon saya. So asterisk dia akan opposite to each other. After that saya draw saya punya bond. So bond saya mesti opposite to each other. Dia reflect dalam mirror kan. Macam itulah drawing awak. And then saya akan letak group of atom saya. Untuk this one saya letak C. Kalau H2CH3 ke arah kanan, di sini dia akan ke arah kiri. So saya akan letak H2. Cuma 2 ni dekat sebelah kanan lah. And then CH3. Okay, and after that untuk hydrogen dekat sini, untuk CH3 dekat sini, and then this one O bonded kepada H. So saya dapat saya punya a pair of enantiomers. Very easy. Next, awak kena label chiral carbon dan awak kena draw a pair of enantiomers. So di sini kita kena tengok dulu yang mana satu chiral carbon saya. So let's say saya lihat yang this one. So kalau saya ada label carbon saya kat sini, ini adalah CH, ini adalah CH, ini CH2, ini CH2, ini CH2. So let's say saya pick dua pilihan chiral carbon saya, ini A, ini B. So untuk A saya ada Cl, saya ada H, dan saya ada this one, and saya ada this one. So ada satu chiral carbon dekat sini. Saya akan label guna asterisk. Tapi dia minta saya label chiral carbons. Boleh jadi lebih dari satu. Saya double check lagi satu. So carbon B. Carbon B saya ada CH3, saya ada H. Lepas tu okay, saya highlight 1, 2. Okay, 2 dah group. And then here saya ada satu group. Here saya ada satu group. Okay, so maknanya ada 4 different groups. So maknanya carbon B pun dikira sebagai chiral carbon. So saya akan letak asterisk juga dekat carbon B. So in order for me to draw a pair of enantiomers, yang saya akan draw saya pick sahaja salah satu daripada chiral carbon yang saya nak draw. So let's say saya pick carbon B lah contohnya. So saya akan draw based on chirality center on carbon B. So first thing first, draw dulu awak punya mirror. So saya buat one line, and then ini adalah mirror label. After that, saya akan start saya punya cyclic ring. Mulakan dengan chiral carbon dahulu. Ini chiral carbon saya. And then after that, chiral carbon saya ni, saya ada 1, 2. Okay, macam tu. In plane. Lepas tu saya ada wedges. Macam ni. Okay, so macam mana saya nak sambung? Saya akan sambung dekat bahagian this one dulu. So, sini dah ada 2 bucu. Saya punya cyclic ada 5 bucu. So sebab tu saya punya bucu akan jadi like this one. Okay, pastikan dia attach to each other bucu awak. Jangan ada ruang. Okay, and then penuhkan saya punya group of atoms yang attach kepada chiral carbon. So this one saya akan attach kepada hydrogen. This one saya attach kepada CH3. And then jangan lupa dekat carbon yang seterusnya ni kita ada Cl. So settle untuk bahagian kiri. Sekarang saya akan reflect menggunakan mirror. Saya draw the same structure, cuma dia reflection of this one. So saya akan draw carbon. Saya ada plane menghadap ke sana. And then saya ada dash dengan wedges. And then untuk cyclic ring saya, saya ada 5 kan. So dia macam ni. Okay, and then completekan awak punya group of atoms. Sini ada Cl, sini saya letak H, sini saya letak CH3. Okay, so I got my a pair of enantiomers.
ini adalah bentuk ring. So kena berhati-hati sikit lah. Jangan terlalu gopoh bila lukis. Okay, seterusnya, example seterusnya, dia minta saya label benda yang sama, chiral carbon, dan draw a pair of enantiomers. Untuk structure ni, dia bagi dalam bentuk condensed. So, apa yang saya buat, saya draw dulu dalam bentuk yang senang saya nampak. I pick this carbon, 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Dan kalau nampak, untuk carbon 1 and carbon 3, dia adalah same group yang attached kepada carbon 2. So, maknanya no chirality center. So, saya tak perlu lukis lah saya punya enantiomer sebab dia tak boleh tunjuk optical activity. So, as a summary for this video, untuk kita summarize everything about isomers, kita dah belajar definition isomer. Dia adalah compounds with different arrangement of atoms tapi dia ada same molecular formula. Dan kita belajar the big one, ada dua adik-beradik, constitutional isomer, nama lain dia adalah structural isomers, dan satu lagi anak kedua dia adalah stereoisomerism. Untuk constitutional isomer, kita ubah dia punya connectivity of atom. Kalau stereoisomer, dia differs in 3D arrangement. Dan more details, setiap satu adik-beradik ni dia ada anak-anak dia. Untuk structural isomerism, dia ada tiga anak, chain, positional dan functional group isomerism. Ingat cara nak draw dia. And then untuk stereoisomerism, saya separate kepada dua video. Yang pertama kita dah belajar iaitu cis-trans dan yang kedua adalah optical isomerism. Nama lain cis-trans adalah distereomers iaitu non-mirror images. Dan untuk optical isomer, nama lain dia adalah enantiomers. Ini adalah mirror image. So, I hope you are enjoying watching the video about isomers. Try to do the tutorial questions so that you can enhance your understanding. So, that's it for this video. I will see you in the next video for the next subtopic. Bye!